这些流浪猫，这些小猫也好呀。Thank you.
radio dale. Ini apa bani yang terlalu kesin naya baru, cuma mula. Tapi hari ni cuma mula pun gua. Tapi ada mida tu. Ni cuma mula lah. Cuma tak ngapa ni. Cuma tak apa mula tapi apa kerja. Malu tapi. Lale. Tapi jangan cuma mula lah. Cuma nanti. Blue eyes ini tu apa ni lagi mesti. Vale. Para afuera. Para afuera. Para afuera. Ya hay doble, pero chica. Kau agak lagi, mau agak lagi ngelompok. Kalau berapa orang, berapa orang akan tertinggal.